Hai semua, nama saya Nur Amalina Hashikin binti Muhammad Yunus dan ini adalah video masakan Rimba saya. Enjoy! Pertama sekali, saya memancing ikan di parit. Baiklah, ini adalah situasi di tapak masakan Rimba yang dikelilingi dengan pelbagai tanaman dan tumbuhan. Menu masakan Rimba yang pertama ialah nasi di dalam buluh. Masukkan beras serta air yang secukupnya di dalam buluh agar nasi masak sempurna. Menu yang kedua ialah masakan telur di dalam kentang. Kentang akan dipotong, dikorek dan kita akan memasukkan telur ke dalamnya. Kemudian kita akan balut telur dan kentang ini di dalam aluminium foil agar dapat masak dengan sempurna. Dan menu yang terakhir ialah menu utama kita, iaitu ikan keli bakar. Pertama, kita lumurkan keli ini dengan garam untuk menghilangkan rasa hanyir ikan ini. Setelah itu, kita akan kepit ikan keli ini di dalam serpihan buluh yang telah dibelah. Setelah selesai proses penyiapan menu masakan Rimba, kita akan memulakan proses memasak. Sabut dan kayu api akan ditambah dari masa ke semasa untuk mengelakkan api tersebut padam dan akan menyebabkan menu masakan Rimba kita tidak akan masak dengan sempurna.
Setelah membelah buluh, kita dapat lihat kejadian masakan nasi yang masak dengan sempurna. Pada proses terakhir, kita akan meletakkan menu masakan Rimba ini secara kreatif di atas daun pisang yang mudah didapati di kawasan hutan dan sebagainya. Sekian daripada saya. Terima kasih kerana menonton.